Hello guys, untuk video kali ni kita nak buat popiah pisang. Okey, bahan yang kita kena ada ialah kulit popiah, 7 sudu gula. Lepas tu air sikit nak kasi loket kulit popiah tu. Dan juga pisang. Pisang ni ikutlah nak pakai pisang berapa. Janji pisang tu dah masak. Ha, mula-mula sekali buang kulit pisang tu. Lepas tu bolah lah dua. Tapi kot pisang tu besar, korang bolah lah empat. Sampailah kita ke part menggulung. Ha, buah pisang macam ni ya. Lepas tu lotan gula sikit. Jangan banyak-banyak nah yo. Kan kencing manis pula. Lepas tu kita letakkan air kat hujung macam ni ya, bagi dia meloket. Macam ni lah roman ni, bila kita dah siap gulung semua, ha, bolehlah kita start menggoreng. Pastikan minyak botol-botol panas dulu yo, baru kita mula goreng tu. Bila menggoreng tu, api jangan kuat nah yo. Kang hangui lah deh. Kita nak kasi gula ke dalam tadi tu cair dan kulit itu rangup. Ha, bila dah nampak warna golden-golden macam ni, mana dah masak lah tu, boleh lah angkat. Yang ni bukan hangui yo. Yang ni gula lepas yang kita first batch goreng tadi tu meloket kek kulit yang ni ha. Jadikan dia caramelize. Dah siap popiah pisang. Kawan tengoklah gula yang dah caramelize tu meloket kek kulit eh. Osah sedap ha. Rangup di luar, lembut di dalam. Selamat mencuba. Itu saja video untuk kali ni. Jangan lupa subscribe, like dan share okey. Thank you guys.